Okay guys, so sekarang ni kita ada dua tapak zip kiri dan juga zip kanan. So untuk zip ni, dia bergantung kepada individu sebenarnya. Nak zip bahagian kiri ataupun zip bahagian kanan. Kedua-dua tidak tidak mempengaruhi apa-apa jahitan pada kain ataupun zip. Dia cuma mempengaruhi keselesaan individu terhadap jahitan sajalah sebenarnya. So ini contohnya, ini jahitan kiri. Saya jahit dengan sampel ni dengan sangat baik, selesa. So bila masuk dekat bahagian kanan, dia agak sukar sebab saya tak berapa selesa ataupun kekok. Jadi jahitan tu tak berapa cantik di setiap bahagian. So bergantung kepada keselesaan individu, boleh pilih antara zip kiri ataupun zip kanan.